Bach dan Daniel Kimputer. Hari ini dengan Boro Azera first day. Our first day untuk COP 6 2022. So kita mulai warming up dengan casting Harwan. Rekod pula tu. Sudah terkenal. Nakal lah Raja, nakal. Sana dia tu bermain-main. Go. Sini. Tapi aku nak flip ni. Flip it up. Dia tak nak yang ada blade. Selamat kau, Jeb. Wih, bertumpuk. Dah macam toman. Air dia ke? Air payau ke? Harwan kena batangan pertama. Kepala dia ada bintik-bintik. Nampak? Mata merah macam mata toman. Hybrid ke apa ni? Uyuh. Okay. Saya sebenarnya sangat teruja lah. Kita rilis dia. Masamnya dawak kan. Oh tu, kau tengok bubui tu. Nampak bubui tadi tu. Tutu tempat aku baling tu. Follow ni. Gigit. Dia ambil warna pak buih tu. Masya Allah. Ui. Betul lah makan udang. Ui. Kau tengok dia follow daripada situ tu. Ni kalau kena dia ni. Kau nampak tu Jeb berbuih lagi Jeb. Nampak Jeb. Flip it up. Kiki. Kau tengok dia punya mata oren bro. You nak silent-silent eh? Hmm.
Itu dia, aku punya haruan kinabatangan yang kedua. Pucat sikit kali dia, tapi mata dia special lah. Mata dia merah-merah gitu. Nampak? Okay. Nama lah, rilis lah. Dia diam je diambil kan. Bubi-bubi mulut diambil. Assalamualaikum. Good luck for doing for today. Okay, misi Ricky-Ricky Pot haruan belakang rumah sempena hari pertama COT 2022. 36. Right, so dengan my bro. So, okay lah, ada lah few strike here and there. Yang penting sudah warming up. Warming up for tomorrow. Right, so ya, yeah, sajalah. Okay, so stay safe. Stay safe. Okay, there. Oh, there. Yep. Okay.